julah kini saya mempersilakan Yang Muhammad Collier Cry. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan uh, salam sejahtera kepada semua. Terima kasih kepada Datuk Yang Pertua kerana memberi ruang dan peluang kepada saya bagi bersama-sama membahaskan belanjawan 2021 ini. Terlebih dahulu ingin saya mentakzimkan ucapan tahniah ya? atas peluncuran Belanjawan 2021 ini oleh Yang Berhormat Menteri Keuangan dengan jayanya pada penghulu hari yang penuh barakah iaitu pada hari Jumaat 20 hari bulan Rabiul Awal 14.42 bersamaan dengan 6 November 2020 yang lalu. Ternyata belanjawan kali ini menyentuh hampir setiap segmen nurani rakyat terbanyak. Lebih menariknya ialah lebih menariknya ia adalah merupakan umpama mujarab sakti ...buat menghadapi wabak COVID-19... ...dan kesakitan ekonomi yang melanda seluruh dunia. Mengambil ibrah daripada kisah Nabi Yusuf AS... ...sesungguhnya sekarang kita umpama berada di fasa... ...tujuh tahun kemarau yang panjang. Allah memberi peringatan kepada kita. Kemudian akan datang selepas tempoh itu... ...tujuh tahun kemarau yang besar yang akan menghabiskan makanan yang kamu sediakan baginya. Kecuali sedikit dari apa yang kamu simpan untuk dijadikan benih. Surah Yusuf ayat 48. Serangan Kaudit 19 bukanlah enting dan harus dipandang secara mudah dan sinis. Ia adalah serangan global yang maha dahsyat. Seluruh dunia sedang terkapai-kapai mencari penyelesaiannya. Tumpuan kerajaan sekarang ialah meratakan lekuk jangkitannya. Oleh itu, di sini saya menyuruh kepada semua pihak untuk bersama menggembeling usaha dan tenaga dengan meminggirkan apa sahaja persoalan yang sedang membedakan kita semua. Bersama kita buktikan kepada dunia, Malaysia mampu menguruskan ekonominya walau apa jua cabarannya. Natijahnya, kerajaan telah menaikkan siling kumpulan wang COVID-19 sebanyak 20 bilion menjadikannya 65 bilion. Ini menunjukkan betapa seriusnya kerajaan dalam menangani pandemik ini. Datuk Anjil Pertua, hasil daripada hasil dapatan daripada belanjawan ini Kuala Kerai ingin menyentuh beberapa perkara di dalam isi belanjawan untuk kebaikan rakyat. Pertama ialah berkaitan dengan pembangunan Islam. Peruntukan besar yang diberikan kepada pembangunan Islam, iaitu penambahan daripada tahun-tahun sebelumnya. Ini menggambarkan betapa pentingnya pengembangan syiar Islam yang dititik beratkan oleh kerajaan hari ini. Saya yakin peruntukan kepada sekolah agama, tahfiz dan pondok juga akan turut bertambah. Saya tertarik dengan beberapa hujah pembangkang. Ia menyatakan bahawa Menteri Keuangan tidak menyebut secara jelas dalam pementangan bantuan untuk sekolah Cina dan India. Untuk pengetahuan ahli Dewan yang mulia, belanjawan untuk sekolah agama dan institusi pondok juga tidak disebut dalam dalam belanjawan kali ini. Namun begitu saya yakin semua peruntukan ini tidak dipinggirkan dan sudah termasuk dalam peruntukan sebanyak 1.4 bilion yang telah diumumkan oleh pihak kerajaan. Justeru saya ingin memohon penjelasan daripada Yang Mahat Menteri berapakah belanjawan untuk sekolah agama, tahfiz dan pondok pada tahun 2021 ini. Datuk Endi Pertua, yang kedua ialah infrastruktur kepada Kelantan. Sekalipun dalam keadaan gawat sebegini, Kelantan tidak dipinggirkan, Alhamdulillah. Penerusan projek Lebuh Raya Central Spine Road CSR adalah sangat penting kepada rakyat Kelantan, khususnya Kuala Kerai. Harapan rakyat Kelantan agar penerusan ini disertakan dengan mempercepatkan pembinaannya khususnya laluan macang kolakerai dan kolakerai gua musang saya menaruh keyakinan yang tinggi CSR ini akan dapat menyelesaikan masalah kesesakan dan mempercepatkan aliran trafik terutama musim perayaan malah semestinya projek ini bakal meledakkan serta memacu dan merancakkan ekonomi kepada kelantan insyaallah alhamdulillah kali ini juga kelantan mendapat jambatan palekbang yang menghubungkan bandar Kota Baru, bandar Kota baru dengan daerah tempat. Terima kasih Yang Mohd Menteri Keuangan atas keprihatinan. Yang ketiga Datuk Ndi Pertua ialah berkaitan dengan pelancongan domestik. Kerajaan mengambil peluang yang sangat baik ketika wabak COVID-19 ini membelenggu kita dengan menyemarakkan pelancongan domestik. Kuala Kerai sendiri merupakan fenomena baru sebagai pusat pelancongan di Kelantan. Misalnya, tren Tudabong. Kini adalah satu salah satu fenomenanya. Rakyat di hilir Kelantan menaiki kereta api di Wakaf Baru. Dengan tambang hanya RM5 untuk orang dewasa, manakala RM3 untuk kanak-kanak untuk ke Pekan Dabung sejauh sekitar 150 km. Saya mencadangkan Pekan Dabung dibangunkan dengan lebih pesat antaranya beberapa penambahbaikan untuk kawasan pelancongan yang sedia ada bagi menancakkan lagi pelancongan domestik. Selain dabung, saya juga mencadangkan sejumlah peruntukan untuk membaik pulih jambatan Sungai Nal yang hampir berusia 80 tahun dan mempunyai nilai sejarahnya yang tersendiri. Sejumlah peruntukan untuk menaik taraf kemudahan pelancongan di latar berangin dan juga sejumlah peruntukan untuk penyelenggaraan kemudahan pelancongan di kampung Mambung yang terkenal dengan tembikar tanah liat. Datuk Ndia Pertua Ternyata Kuala Kerai mempunyai kelebihan untuk diangkat sebagai pusat pelancongan domestik di Malaysia. Oleh itu, dengan belanjawan kali ini yang memperuntukkan sebanyak RM50 juta ringgit bagi memajukan sektor pelancongan, saya yakin kerajaan tidak akan meminggirkan sektor pelancongan di kawasan saya iaitu Kuala Kerai. Saya akan sampaikan kertas cadangan dan surat permohonan usai saja selesai ucapan perbahasan belanjawan pada kali ini. Kesemua cadangan dan surat permohonan itu telah pun saya sediakan. Dalam masa yang sama, saya menyokong usaha kerajaan untuk mempertahankan sektor pelancongan untuk mempertahankan pekerja sektor pelancongan yang terjejas teruk sebanyak 1.5 bilion untuk melanjutkan pelaksanaan program subsidi upah yang melibatkan hampir 900 ribu pekerja semoga bantuan ini dapat memanjangkan hasrat hayat semoga bantuan ini dapat memanjangkan hayat sektor yang terjejas yang keempat perumahan sejumlah 1.2 bilion yang diperuntukkan kepada pembinaan rumah oleh kerajaan melalui pelbagai skim antaranya skim perumahan perumahan rakyat PPR rumah rakyat rumah mesra rakyat PMRMR penyelenggaraan perumahan dan perumahan penjawat awam melalui Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan. Kuala Kerai mempunyai tanah yang luas dan kami telah bersedia untuk bekerjasama membangunkannya. Saya berharap kali ini Kuala Kerai akan terpilih menjadi antara destinasi untuk program-program kali ini. Yang kelima data ini pertua kesaling hubungan digital. Masih terdapat banyak kawasan di Kuala Kerai yang tidak mempunyai hubungan internet. Hanya satu per 3 kawasan Kuala Kerai mempunyai kemudahan internet ini. Dengan belanjawan sebanyak 7.4 bilion yang kerajaan umumkan, saya berharap kawasan yang lemah capaian internet dapat diatasi dengan sebaiknya. Saya mempunyai senarai kawasan-kawasan berkenaan yang boleh diserahkan kepada Kementerian Komunikasi dan Multimedia. Harapannya, kawasan-kawasan seperti sekadar saya sebut sebahagian dari di sini antaranya Latarek, Kandek, Pasir Era, Lubuk Simpul, Apatah lagi kampung pasir berdengung Nun jauh di hujung dabung Akan mendapat perhatian daripada belanjawan kali ini Yang keenam Datuk Ndi Pertua Ialah insentif pengeluaran getah Sebahagian besar penduduk Kuala Kerai adalah penoreh getah Oleh itu sekarang merupakan Waktu yang sangat tepat Bila kerajaan menaikkan insentif pengeluaran getah ini Belanjawan kali ini memperuntukkan Sebanyak 300 juta ringgit Berbanding 150 juta ringgit sebelumnya Saya yakin dengan kenaikan ini Sektor sebanyak memberi kebaikan kepada 150,000 pekebun kecil di seluruh negara termasuklah di kawasan saya Kuala Krai. Satu lagi perkara serius yang perlu diberi perhatian oleh pihak kerajaan ialah berkaitan dengan kekurangan tenaga buruh dalam sektor getah. Maklumat yang saya terima ialah dek kerana pandemik yang melanda ini, ramai buruh asing pulang ke negara masing-masing yang mengakibatkan kekurangan tenaga buruh. Jadi perlu difikirkan bagaimanakah untuk mendapat tenaga buruh ini bagi menampung keperluan semasa. Yang ketujuh Datuk Ndia Pertua Program Peritoneal Dialisis Data terkini menunjukkan terdapat hampir 100 orang pesakit di Kuala Krai Yang memerlukan rawatan dialisis Untuk mendapatkan rawatan bagi pesakit buah pinggang Hanya terdapat di Hospital Sultan Ismail Petra Kuala Krai Saya difahamkan sudah ada pesakit yang terpaksa menunggu giliran Kerana kekurangan mesin dan peralatan Kuala Krai adalah kawasan parlimen yang luas Dan jarak yang jauh Memang menyukarkan pesakit Khususnya dari daerah Dabung untuk mendapat rawatan iaitu jarak sekitar 70 km. Oleh itu saya berharap kerajaan meluluskan sebuah pusat dialisis untuk pesakit buah pinggang di klinik kesihatan Dabung. Yang ke-8 Datuk Yang Dipertua penambahbaikan infrastruktur luar bandar. Usaha murni kerajaan mengurangkan jurang antara bandar dan luar bandar adalah amat baik dan perlu disokong. Dengan peruntukan sebanyak 2.7 bilion ringgit, sebahagian besarnya untuk jalan-jalan luar bandar, bekalan air, elektrik, bantuan perumahan untuk golongan miskin dan lampu jalan, ini menunjukkan kerajaan begitu prihatin untuk mengurangkan jurang tersebut. Saya ingin menarik perhatian Kementerian Pembangunan Luar Bandar, kesemua elemen yang ingin dilaksanakan tersebut amatlah bersesuaian dan bertepatan dengan kawasan yang saya wakili. Di kesempatan ini saya ingin merakamkan ucapan terima kasih kepada Kementerian Pembangunan Luar Bandar, KPLB, kerana telah menyiapkan loji rawatan air Tualang 2 yang akan diresmikan pada 22 November tahun ini, 2020 ini, oleh Yang Amat Muhammad Menteri Besar Kelantan dan akan turut dihadiri oleh Yang Amat Menteri Pembangunan Luar Bandar dengan siapnya LRA2 ini akan dapat menyelesaikan sekitar 19,000 akaun pengguna di Kuala Kerai. Saya juga ingin menggaskan bahawa Kementerian Kerja Raya perlu memberi perhatian secara serius terutama tentang pembaikan jalan-jalan persekutuan. Ini kerana saya melihat kontraktor-kontraktor khususnya konsesi yang terlibat hanya membuat sambil lewa dan tidak bermutu tinggi. Ini menyebabkan jalan-jalan tersebut cepat rosak dan semestinya ia merugikan keuangan negara yang kita cintai ini. Yang kesembilan Datuk Ndi Pertua, berkait rapat dengan kemasukan pelajar ke IPT, memandangkan semua pelajar baru yang mendaftar di universiti, tidak dapat hadir ke universiti masing-masing dan hanya belajar secara online akibat pandemik COVID-19 ini. Saya ingin mencadangkan kepada Kementerian Pengajian Tinggi supaya yuran pelajar-pelajar ini dihapuskan ataupun paling tidak pun dikurangkan yuran, yuran pengajian mereka. Ini akan dapat mengurangkan bebanan semua pihak lebih-lebih lagi golongan B40 dan juga M40. Mohon mencelah. Tak ada masa. Minta maaf. Banyak lagi poin saya. Minta maaf. Yang ke-10 ini Pertua ialah memperdaya lulusan tahfiz dan pondok. Langkah kerajaan memperkenalkan program TIVET untuk pelajar lepas lulusan tahfiz dan pondok adalah sangat baik dan kena pada masanya. Sebelum ini lulusan tahfiz dan pondok hanya dilihat dan dipandang sebelah mata oleh sesetengah pihak. Dengan program tibat ini diharapkan hala tuju masa depan lulusan tahfiz dan pondok akan menjadi lebih cerah. Hasilnya insya-Allah akan dapat melahirkan hafiz yang mahir dalam bidang teknikal ataupun lepasan pondok yang berkebolehan dalam bidang vocational. Yang ke-11 pembelajaran online di sekolah. Setelah semua sekolah ditutup ekoran pengumuman Kementerian Pelajaran Malaysia pada 8 November yang lalu dan pembelajaran kini adalah secara online. Saya ingin mencadangkan agar Kementerian Pendidikan Malaysia dapat menyiapkan jadual pembelajaran secara online kepada pelajar seluruh negara khususnya akan menduduki peperiksaan SPM dan STPM yang boleh diikuti melalui siaran TV khas. Mata pelajaran akan diajar secara online oleh guru-guru cemerlang KPM dengan cara paling kreatif dan inovatif. Selain pelajar, guru-guru juga dapat menimba ilmu daripada guru-guru cemerlang tersebut. Ini sebagai persediaan dan persiapan untuk pembelajaran apabila sekolah ini dibuka nanti. Yang ke-12 Datuk Ndi Pertua ialah sudah hampir setahun kita diuji dengan pandemik Covid-19. Kita harus dalam norma kita hidup dalam dalam norma baru bagi memastikan rantaian virus dapat diputuskan secepat mungkin. Ini semua kuasa Allah. Maka azimat yang paling mujarab selain mematuhi SOP ialah dengan kembali kepada Allah. Jauhkan daripada segala maksiat sama ada syarat individu ataupun berkerajaan yang tentunya melambatkan musibah ini diangkat bahkan terus mengundang kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Saya menyarankan hentikan segera acara acara hiburan yang menyalahi syariat apatah lagi dalam bulan Rabiul Awal di kala umat Islam masih menyambut hari kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini. Tentu, ini ia tentunya sangat tidak sesuai dan keterlaluan. Di samping itu juga program hiburan sebegitu tentunya tidak sangat tidak relevan di ketika rakyat sedang menderita hilang punca pendapatan dan pekerjaan. Penganjur langsung tidak menghormati sensitiviti dan keperitan bencana yang sedang melanda rakyat dan negara sekarang. Saya juga mengambil kesempatan ini mengutuk sekeras-kerasnya kenyataan Presiden Perancis kerana menghina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ternyata Islamophobia masih bersarang di minda beliau di saat Islam sudah semakin diterima dengan baik di seluruh dunia. Dalam masa yang sama, sebagai orang Islam kita akan terus mempertahankan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengamalkan amalan dan sunnah Nabi sebagai tanda kita sayang dan cinta kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga belah datuk yang pertua ialah. Pandemik Covid-19 juga menjadikan urusan haji dan umrah ke tanah suci Makkah terhenti. Kerajaan Arab Saudi seperti mana yang diketahui telah mula membuka kedua tanah suci untuk tujuan umrah dan haji. Sehingga kini masih belum diketahui apakah SOP yang yang sejelasnya tentang haji dan umrah. Saya mohon kementerian terbabit menjelaskannya, apakah perancangan pihak kementerian dalam menangani isu ini ataupun berdepan dengan suasana akan di akan, di, akan, di, akan, di, akan diberi untuk kemudahan rakyat Malaysia menunaikan haji ini umrah ini bagi bagi kebaikan rakyat jemaah haji Malaysia dan juga para pengusaha dan juga agensi pelancongan. Datuk Yang Dipertua. Yang akhirnya ialah saya mengambil kesempatan ini untuk merakamkan mengambil peluang yang ada ini untuk dengan penuh rendah diri untuk mengucapkan jutaan penghargaan kepada barisan frontliner termasuk ketua pengarah kesihatan Dan berbahagia Tan Sri Datuk Dr Nur Hisham Abdullah Sesungguhnya jasa dan peranan mereka dalam menghadapi dan mengharungi COVID-19 dan berjuang di barisan hadapan tidak boleh siapa pun menafikannya. Saya ingin titipkan sebuah pantun penghargaan untuk mereka semua. Senyum frontliner menawan hati. Berkorban jasa tinggalkan keluarga. Demi Malaysia, negara yang dicintai, ayuh semua sanjungi dan hormatilah mereka. Saya ingin kepastian daripada pihak KKM bagaimana dengan kaki tangan sambilan ataupun kontrak yang telah diambil dalam tempoh COVID-19 ini. Saya cadangkan supaya mereka diserapkan ke jawatan tetap bagi memastikan pengalaman mereka dimanfaatkan dengan sebaiknya dan menjamin pendapatan mereka tidak terjejas khususnya di saat ekonomi yang meleset negara, yang meleset yang melanda negara pada kali ini. Penutup Datuk Indah Pertua ialah Pujangga Punjang, berkata, biarpun jalan itu panjang dan penuh liku, kita akan merintisnya bersama perlahan-lahan. Ketika inilah perbedaan yang paling indah adalah perbedaan yang mampu menciptakan penyatuan kita bersama. Selepas bersusah-susah, kita pasti akan bersenang-senang insya-Allah. sebagaimana Allah catatkan dalam kisah Nabi Yusuf alaihisalam, thumma ya'ti min ba'di 'amun fihi yughathun nas wa fihi 'asirun. Kemudian akan datang pula sesudah itu Tahun yang padanya orang ramai beroleh rahmat hujan Dan padanya mereka dapat memerah Hasil anggur, zaitun dan lain-lainnya Surah Yusuf 49 Teguh kita menang bersama dengan ini Kuala Kerai menyokong belanjawan 2021 ini Dengan sepenuhnya Kuala Kerai juga ingin menegaskan Bahawa akan penuh teguh menyokong Yang amat berhormat Tan Sri Muhyiddin Yassin Sebagai Perdana Menteri Malaysia Sekian Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Waalaikumsalam Terima kasih Yang Berhormat Kuala Kerai